Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Cikgu Wan Zamzarina dalam topik Tata Bahasa Kata Penguat. Mari kita kenal dulu apa itu maksud kata penguat. Kata penguat ialah perkataan yang mendahului atau mengikuti kata adjektif dan berfungsi menguatkan maksud penggunaan kata adjektif. Untuk pengetahuan murid-murid sekalian, terdapat tiga jenis kata penguat iaitu kata penguat hadapan, kata penguat belakang dan kata penguat bebas. Kata penguat hadapan bermaksud perkataan yang letaknya di hadapan kata adjektif. Contoh kata penguat hadapan ialah terlalu, paling, agak. Mari kita lihat contoh penggunaannya dalam ayat. Pertama, masakan ibu paling sedap. Kedua, lombong itu agak dalam. Ketiga, pemandangan di tepi sawah terlalu indah. Kata adjektif dalam ayat ini iaitu sedap, dalam dan indah. Kata penguat belakang pula bermaksud perkataan yang letaknya di belakang kata adjektif. Contoh, sekali, benar, nian. Mari kita lihat contoh penggunaannya dalam ayat. Pertama, kelakuan murid-murid itu baik sekali. Kedua, cantik benar rumah itu. Ketiga, indah nian perkampungan Melayu. Baik, cantik, indah ialah kata adjektif. Kata penguat bebas pula bermaksud perkataan yang letaknya atau kedudukannya bebas sama ada di hadapan atau belakang. Contoh kata penguat bebas ialah amat, sangat, sungguh. Mari kita lihat contoh yang diberikan. Pakaian seragam pasukan itu amat kemas. Pakaian seragam pasukan itu kemas amat. Jadi, amat boleh wujud di hadapan dan di belakang kata adjektif. Kita lihat pula contoh kata penguat bebas sangat. Kamar terbeli baju yang sangat besar. Kamar terbeli baju yang besar sangat. Kedua-dua ayat ini adalah benar. Begitu juga dengan kata penguat bebas sungguh. Ia boleh wujud di hadapan dan di belakang kata adjektif nyaman.